Haji kembali main mod ni selepas beberapa tahun. Dah je marah. Sekejap. Balik mikrofon, jangan je menjerit. Ya. Oh. Okay, nice. Woo. Oh, it's you. You are with her. Both of you can leave me alone. I don't want anyone knowing I'm here. Listen, I ain't looking for trouble tonight. I haven't sang since my music was stolen from me, bruh. Just leave and I will be cool. Dot. Bruh. 3, 2, 1, okay, let's go. Bagi kembali main mod ni selepas beberapa tahun. Tada. Okay. Mod ni mod yang latest sikit. Oh, kena lah, saya tak tahu apa yang ya, mod apa with this Dev Silva apa apa. Kamu sama cakap susah fokus oi. Let's go speed lagu dia slow. Okay. Okay, mantap. Simple lagu ni. Lagu agak simple. Instrument pun simple. Mantap. Walaupun dapat FC sebab tersilap kesilapan, tak apalah. Okay, I see how we're playing this game of yours. You are really pushing my limit here, dude. Well, how about you going die? Okay. Don't make me do this. Oh, okay. 3, 2, 1, go. Okay, lagu ni sedap juga. Overhead ni. Okay. Overhead zoom. I zoom in. Okay, tak apa. Okay. Alah, hai. Okay, nice. La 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 la. Okay. Pop. Salah. La. Tak apa. Time ni pun saya main mod ni pun saya belum lagi pandai. Baru lagi dalam game FNF ni. Baru lagi, so still banyak miss lah. Dulu saya main lagu ni saya mati. Saya kalah oi. Tahu macam mana sebelum mati main lagu ni. Okay, nice. Boleh saya main lagu ni dulu sebelum pula mati. Macam mana eh? Memang betul-betul tak pandai ke dalam tu. Sebab, ya, baru lagi dalam reading game. Okay, nice. Oh, okay. La. Pap. Okay, mantap. FC lagi. Bye.
Ah, nice. Mantap. FC. Sudah aja marah. Yap. Balik microphone, jangan diam jadi. Ya. Enough. You push my you push me to my boiling point. Instead of hiding from my average independent demise, I have to detonate some okay. You know what? I might enjoy atomizing that. What the hell? Ah, you screw yourself now. First, okay. And the feel that brought you in this took into this world. Okay, let's go. Lagu ni. Dulu lagu ni antara paling susah lah. Dulu lah. Sekarang ni ada lagi susah. Dulu. Ada lagi susah dari lagu ni. Disebabkan siapa lah yang chat lagu tu. Mod tu. Aduh. Mungkin chat siapa yang buat mod tu memang habis eh. Terus hancur. Dah. Oh. Okay, nice. Oh, dah mute. Main duel. Okay, nice. La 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 la. Vibing ya. La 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 la. Okay, nice. Oh, lag. Ya Allah. Okay. Nice. Uhui. Tapi OG ni pun lagi susah. OG ni pun chat lagi susah daripada ni. Okey lah. Nice. La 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 la. Oh. Parap parap parap. Okey pak ni. Oh. Tapi lupa pula pak je. Okey. Bismillah. Saya tahu boleh FC ke jalan, saya rasa tak. Saya rasa tak. Eh, FC. Okay, tak apa. Semua 4 nimis eh. Mau apa? 4 nimis memang kena habis. Habis betul. Mantap. 826 combo. Okey lah tu. Okey lah tu. Oh. Go to. Ah sebab laju ni saya sempat baca. Aha. Baik lagi cuba saya cuba nama yang OG punya week ke. Okey lah. Okay lah, thank you for watching semua ya. Boleh like, share, subscribe. Kalau kekurangan apa kau boleh komen. Terima kasih, kita jumpa di video akan datang. Bye.